untuk 4 orang boleh. Complimentary focaccia, balsamic vinegar dengan olive oil. Lepas tu dia ada pumpkin dressing. Okay, kita try focaccia ni tadi. Complimentary. So kita try dulu. Nah, tengok tu. Sini. Dia burger sini. Sana, sini. Kakak tepi sikit kakak. Okay. Wow, kakak punya. Oh, tu kakak punya dia burger, dia ada. Tunggu semua food sampai baru kakak. Homemade burger, burger bun. Tu dia ada onion ring. Okay. Sini. Okay. Panas ke? Okay. Memang pelik. Thank you. Terima kasih. Okay. Bisa jantung pula dek. Okey, dah sampai. Mana ayam? Yang ni tadi mozzarella ripiena pasta. Ha, dia ada meatball yang bolognese. Mozzarella dengan yang ni meatball. Angus meatball. Ha, dia pakai Angus beef meatball. Ni meatball dia. Tu ni ada hainanis. Jap, hainanis chicken rice. Hainanis roasted chicken rice. Okey. Ni dia punya ayam. Yang ni the ultimate kampung. Dia macam nasi goreng kampung, ada sate, tiger prawn sambal dengan telur dadar. Okey. Sapade. Okey, ni kita nak try the ultimate kampung, macam nasi goreng kampung ni kot sebenarnya. Okey, jom makan. Dia ada prawn sambal. Nak tengok prawn sambal dia. Tengok sambal udang. Spicy. Nampak? Dah duduk dulu. Tomato sauce. Dua ketul udang dia. Okey lah. Dua ketul ke tiga ketul? Dua. Kena sate dia ada tiga. Tiga batang sate. Nampak? Boleh lah. Okay, jangan makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung je pun. Okay, kita makanlah udang dia. Sekejap. Oh, ni udang dia. Ui, besar. Mbak. Okay. Nampak makan. Bismillahirrahmanirrahim. I got some tomato sauce right over here. I'm gonna put a little bit on my burger. Right over here. I just... Tomato sauce, kakak tak apa ke? Tomato sauce dulu. Okay. Kakak dah sanitize tangan kan? Bismillah. I sanitize. Bismillah. Bukan sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Tunjuk sikit kat kamera.
Okay. No, the burger. Okay. Tak. Rasa macam mana? Macam-macam burger je lah. Rasa macam mana? Macam-macam burger je lah. Tomato sauce. Betul-betul rasa macam tomato. Tahu. Memang lah tomato sauce. It's been a long time since I eat tomato sauce. Look at that. A very long time. I started eating that. I never tried tomato sauce. Tomato sauce. Nah. Wait dulu. Perfect. Ialah sebagai kakak eh. Ah tu sebagai kakak jemput makan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey kakak. Kakak nak letak air letak pinggan sana. Okey. Tak seperti ni. Dia macam macam marinara kot. Okay, kita rasa dulu dengan cheese dia ni. Parmesan cheese. Oh, mozzarella. Okay, kita rasa sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Okay lah. Okay, kita try mozzarella ripiena pasta. Yang ini dia pakai ni dia pakai meatball Angus beef. Nampak? Tahu lah korang nampak. Ha, nampak kan? Nampak tak? Tengah dia ada mozzarella sekejap potong. Di dalam ni ada mozzarella. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa macam lihat-lihat sikit lah. Mungkin sebab dia fresh. Meatball fresh kot dia buat. Baru habis. Tak. Baru habis. Baru habis. But the meat kind of fresh, kind of weird. Rasa dia pasta. Dia campur dengan mozzarella. Cheese dia kind of sikit. Sebab dulu saya pernah try cheese tu, rasa macam pahit. Cheese lain lah, ni mozzarella betul. Tapi dia tu rasa weird sikit. Dia slice mozzarella tadi yang nampak. Dia just letak panas-panas dia tadi kat sini. I'm never going to try cheese that is in French ever. Okay guys, selesai sudah pengalaman kami makan dekat restoran ni. Harga dia okey lah, padan lah dengan hotel Hilton Hotel kan. Bagus dia sebab dia dah campur sekali menu tu. Bukan Italian je lah, dia menu tu ada Malaysia punya menu sekali, Malaysian punya menu sekali lah. Macam nasi goreng kampung, ada tom yam. Sebab dia dah combine kot. Okay guys, itu saja daripada kami pengalaman vlog makan hari ni. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum. Bye bye kak. Bye bye, stay safe.